mama ni. Eje putus je. Kukuk. Ya. Tanda. Kukuk. Good. Mana yang apa lagi? Kita. Eje bapa tiki. Eje bapa deku. Last time aku kisah aku tu kan, orang sana nak pakai. Orbe. Pia, betul tak cuci nato bi? Tidak. Hei, papa macam tu. Jadi stroller ke korbe? Stroller ke ini tena. Glass kuli tak terus sana. Tapi di sini tu. Mungkin je kita puppet. Puppet. That is so so. Kau ni ni tu. Kau ni pergi ke sini. Hei, ini tu papa dah. Papa tu kita dah. Hey. Okay, we should have. Hey, you should have done that.